Google, enjin carian yang bukan sahaja hebat tetapi menguasai dunia digital. Dengan cengkaman hampir 90% daripada pasaran enjin carian global, Google kekal pada tahap tertinggi. Tetapi persoalannya, kenapa AI yang sedang berkembang pesat pun masih gagal menumbangkannya? Setiap hari, berbilion pertanyaan carian diproses oleh Google. Ia adalah laman web yang paling banyak dilawati di seluruh dunia. Adakah ini hanya sekadar kebetulan? Tidak, Google memiliki algoritma carian yang begitu canggih yang belum mampu ditandingi mana-mana pesaing. Ia mampu mengindeks berbilion halaman web dalam sekelip mata dan menyampaikan hasil yang sangat relevan kepada pengguna di seluruh dunia. Dan yang paling menakjubkan, proses ini berjalan tanpa henti 24 jam sehari. Tetapi di sebalik kehebatan ini, ada sisi gelap yang sedang didedahkan. Mahkamah di Amerika Syarikat telah membuat keputusan berani dengan mendakwa Google bersalah dalam memonopoli. Jadi dalam video kali ini, kita akan melihat realiti di sebalik dominasi Google. Teruskan menonton. Dapatkan akses video eksklusif dan video terbaru dari APHD Channel dengan menyertai membership. Tekan link di bawah dan pilih eksklusif video. Terdapat lebih banyak dokumentari yang menarik di sini. Kisah Google bermula pada tahun 1995 di Universiti Stanford, Amerika Syarikat. Dua orang pelajar, Larry Page dan Sergey Brin, bertemu dan mula bekerjasama dalam satu projek penyelidikan. Projek ini dinamakan sebagai Backrub dan mereka mengkaji bagaimana pautan antara laman web boleh menunjukkan betapa relevannya sesuatu halaman dalam hasil carian internet. Tidak lama kemudian, mereka menukar nama projek ini kepada Google. Beberapa tahun selepas itu, projek mereka mula mendapat perhatian bukan saja dalam kalangan penyelidik dan pelajar tetapi juga pelabur di Silicon Valley. Pada bulan Ogos 1998, Andy Bechtolsheim, salah seorang pengasas Sun Microsystems, menulis cek bernilai $100,000 kepada Larry dan Sergey dan ini menjadi titik permulaan kepada penubuhan syarikat Google Inc. Dengan wang pelaburan itu, mereka mula menggaji pekerja dan menyewa sebuah garaj di Menlo Park, California sebagai pejabat pertama mereka. Dalam tempoh yang singkat, Google berkembang dengan pesat dan mereka mengambil lebih ramai jurutera dan kaki tangan teknikal, membentuk pasukan jualan dan memperkenalkan anjing rasmi syarikat yang dinamakan Yoshka. Tidak lama selepas itu, mereka berpindah ke ibu pejabat baru yang lebih besar yang kini dikenali sebagai The Googleplex, terletak di Mountain View, California. Hari ini, Google mempunyai pelbagai produk yang digunakan oleh berbilion orang di seluruh dunia setiap hari seperti Google Chrome, YouTube, sistem operasi Android, Gmail, Google Map, Google Photos dan chatbot AI Gemini dan banyak lagi. Pada tahun 1998, Google hanya menerima sekitar 10,000 carian sahaja setiap hari. Namun kini, jumlah itu meningkat dengan sangat besar. Kira-kira 13.6 bilion carian dilakukan setiap hari di seluruh dunia, bersamaan lebih 5 trilion carian dalam setahun. Kini, Google menguasai pasaran enjin carian global dengan pegangan sekitar 90% daripada 5.5 bilion pengguna internet di seluruh dunia. Seramai 4.9 bilion orang menggunakan Google. Ini menunjukkan betapa besarnya kebergantungan pengguna terhadap Google untuk mencari maklumat di internet. Pengguna meletakkan kepercayaan penuh kepada Google untuk memaparkan hasil carian terbaik, walaupun hanya beberapa puluh pautan teratas ditampilkan daripada trilion laman web yang wujud. Tetapi, ini menimbulkan persoalan. Adakah Google benar-benar memberikan hasil yang paling relevan dan berkualiti atau sebenarnya ia sedang memonopoli internet? Jabatan Kehakiman Amerika Syarikat berpandangan bahawa kejayaan Google ini bukan semata-mata disebabkan kualiti perkhidmatannya, tetapi kerana syarikat ini didakwa menggunakan kuasa monopoli secara tidak sah. Tindakan ini dikatakan melanggar undang-undang antitrust, iaitu undang-undang yang diwujudkan bagi menghalang penguasaan pasaran secara tidak adil serta memastikan persaingan sihat dapat dikekalkan. Ini bukan kali pertama Google berdepan tindakan undang-undang berkaitan isu antitrust. Sebelum ini, Google juga telah disiasat dan dikenakan tindakan di beberapa negara, termasuk di benua Eropah. Malah pada tahun ini, China turut mengumumkan siasatan terhadap Google berkaitan isu yang sama. Tindakan undang-undang terhadap Google di Amerika Syarikat bermula pada tahun 2020 apabila Jabatan Keadilan DOJ bersama 17 negeri lain memfailkan saman antitrust terhadap syarikat itu. Mereka mendakwa Google menguasai pasaran teknologi pengiklanan secara tidak sah, termasuk menentukan iklan mana yang akan dipaparkan di sesebuah laman web dan di bahagian mana iklan tersebut akan diletakkan.
Untuk rekod, pengiklanan merupakan sumber pendapatan utama Google, di mana pada tahun 2024, hasil daripada iklan sahaja mencecah 264 bilion. Pada Ogos 2024, seorang hakim persekutuan di Amerika Syarikat memutuskan bahawa Google telah mendominasi pasaran enjin carian secara haram. Mahkamah mendapati Google mengambil langkah berterusan untuk menghalang persaingan sihat daripada wujud. Antara taktik yang digunakan ialah menandatangani kontrak eksklusif dengan syarikat-syarikat besar seperti Apple dan Samsung bagi memastikan Google menjadi enjin carian utama dalam semua peranti mereka. Keadaan ini membolehkan Google terus menguasai pasaran dan mengenakan harga pengiklanan yang tinggi kepada syarikat-syarikat yang ingin muncul dalam hasil carian. Walaupun berdepan tuduhan tersebut, Google mempertahankan kedudukannya dengan menyatakan bahawa mereka adalah enjin carian yang paling dipercayai dan berkualiti di mana digunakan oleh ratusan juta orang setiap hari. Namun begitu, ramai pengguna menyedari bahawa aktiviti mereka di internet sedang dijejaki. Ini berlaku kerana Google Analytics mengumpul data pengguna secara terperinci untuk memaparkan iklan yang lebih sesuai dan disasarkan kepada setiap individu. Kemudian, pada 17 April 2025, Mahkamah di Amerika Syarikat membuat keputusan yang lebih besar apabila mendapati Google telah melanggar undang-undang antitrust dalam pasaran pengiklanan digital. Mahkamah menyatakan bahawa Google secara sengaja mendapatkan dan mengekalkan kuasa monopoli dalam bidang pengiklanan atas talian yang jelas bertentangan dengan undang-undang persaingan sihat di negara tersebut. Dalam hujah di mahkamah, hakim menjelaskan bahawa Google menggunakan taktik monopoli yang sering dilakukan oleh syarikat gergasi, antaranya membeli pesaing, mengunci pelanggan agar terus menggunakan produk mereka dan mengawal keseluruhan proses transaksi iklan. Semua tindakan ini bertujuan untuk mengukuhkan dan mengekalkan kedudukan dominan Google dalam pasaran pengiklanan digital. Keputusan ini dijangka memberi kesan besar terhadap struktur dan model perniagaan Google pada masa hadapan, terutamanya dalam cara mereka menjalankan operasi iklan serta bagaimana mereka menggunakan data pengguna. Selain tindakan undang-undang di Amerika Syarikat, Google juga pernah dikenakan denda oleh Kesatuan Eropah sebanyak 13.6 bilion secara keseluruhan. Denda ini dikenakan hasil daripada 3 kes berasingan yang melibatkan pelanggaran undang-undang antitrust. Dalam kes Google, syarikat ini didapati melakukan dominasi sehingga menyukarkan penyedia perkhidmatan lain untuk bersaing secara adil dalam pasaran. Keadaan ini memberi kelebihan besar kepada Google untuk mengenakan caj perkhidmatan serta bayaran iklan yang tinggi kerana mereka hampir tidak mempunyai saingan yang setanding. Keputusan mahkamah terkini di Amerika Syarikat digabungkan dengan tindakan tegas yang telah diambil oleh Kesatuan Eropah sebelum ini mungkin menjadi langkah awal ke arah membuka semula pasaran teknologi global. Ini boleh memberi ruang kepada lebih banyak pesaing untuk muncul dan bersaing secara sihat sekaligus mengurangkan dominasi syarikat tunggal dalam ekosistem digital. Dalam usaha memperkukuh semangat persaingan ini, Jabatan Kehakiman Amerika Syarikat mencadangkan satu penstrukturan semula besar-besaran terhadap operasi perniagaan Google. Antara langkah utama yang dicadangkan ialah penjualan salah satu aset terpenting syarikat itu, iaitu pelayar web Chrome bagi mewujudkan persaingan yang lebih sihat dalam pasaran teknologi. Sebagai maklum balas, Google menyatakan komitmen untuk berkongsi maklumat dengan pengiklan yang menggunakan platform teknologi iklannya. Ini kerana Chrome merupakan pintu utama yang menyalurkan data pengguna ke dalam keseluruhan ekosistem Google, terutamanya bagi menggerakkan algoritma carian mereka. Pada masa ini, Chrome digunakan oleh lebih 50% pengguna internet di seluruh dunia. Kebiasaannya, apabila seseorang membuka Chrome, mereka akan terus menggunakan enjin carian Google. Oleh itu, mahkamah berpandangan bahawa memisahkan Chrome daripada Google adalah langkah paling berkesan untuk mengurangkan dominasi dan memberi peluang kepada syarikat pesaing untuk berkembang. Nilai Chrome dianggarkan mencecah 50 bilion US dollar. Keputusan ini turut mengingatkan kepada kes berprofil tinggi pada tahun 1998 apabila Jabatan Kehakiman Amerika Syarikat mendakwa Microsoft kerana memonopoli pasaran perisian komputer. Ketika itu, turut dicadangkan agar Microsoft dipecahkan, namun keputusan akhir mahkamah membatalkan tindakan tersebut. Kini, beberapa syarikat besar telah menyatakan minat untuk membeli Chrome. Antara yang telah tampil ialah OpenAI, pencipta ChatGPT, serta Perplexity AI dan Yahoo. Sekiranya Google kehilangan Chrome, ia akan menjadi satu tamparan besar kepada syarikat itu, memandangkan pelayar tersebut merupakan saluran utama data yang menyokong operasi iklan dan enjin carian mereka.
Walau bagaimanapun, Google masih memiliki beberapa produk utama yang kekal dominan di pasaran seperti enjin carian Google, YouTube, sistem operasi Android dan perkhidmatan digital lain. Namun, Google mungkin perlu menyesuaikan semula strategi perniagaannya, terutamanya dalam sektor pengiklanan. Perubahan ini juga menandakan permulaan kepada era baharu dalam dunia pelayaran internet di mana pengguna mungkin perlu membiasakan diri dengan cara dan sistem baharu dalam mengakses maklumat dalam talian.